Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton channel ini. Ini bermakna Anda sudah bersedia untuk merasakan pengalaman aura mistik bersama saya. Dengar dan bayangkan. Di sini saya akan kongsikan pengalaman saya, yang mana pengalaman ini agak jauh sedikit, yang mana itu berlaku di kawasan Semporna. Kejadian ini berlaku pada tahun 2007. 2007, yang mana saya ikut dengan saudara saya itu Ustadz Faizal. Kami pergi ke Semporna, ada satu tempat. Masa itu kami memang ada buat rawatan di Kuna, area Kuna. Tapi buat rawatan hanya untuk bekam dan yang lain-lain, bukan meruqyah. Tapi disebabkan ada kepentingan juga, maksudnya untuk meruqyah, Ustaz Faizal mesyuarat dengan saya. Kami pergi pada masa itu ada lebih kurang dalam 6 orang, 3 motor. Sampai saya di Semporna, kami telefon, ada satu orang datuk ya, dia mempunyai rumah, yang mana rumah tersebut tidak boleh didiami. Sudah masuk dalam 4 tahun begitu. 4 tahun beliau tidak bisa diami. Rumah tersebut sudah siap tapi tidak bisa didiami. Jadi beliau mengambil keputusan untuk buat rawatan, maksudnya buat ruqyah di rumah beliau. Apabila kami sampai di kawasan tempat tersebut, kawasan tu agak pendalaman, tapi mempunyai rumah yang cantik, tapi kawasan yang gelap dan malam. Okey tuan-tuan, jin ni dia suka tempat yang gelap, maksudnya yang suram. Dia suka. Jadi elakkanlah untuk buat rumah tu menggunakan lampu-lampu yang suram. Biarlah menggunakan lampu yang terang. Jadi pada masa tu kami bergerak seramai 6 orang. Bila kami bergerak seramai 6 orang, kami sampai di satu kampung di area Semporna sana untuk melakukan rawatan pemagaran rumah dan ruqyah seperti yang diinginkan oleh tuan rumah. Apabila kami sampai di sana, betul-betul di hadapan rumah tersebut ada 2 orang sahabat saya berada di bahagian depan. Saya paling belakang, Ustaz Faizal. Di bahagian depan tu tiba-tiba mereka tu seperti dicekik. Dua-dua sahabat tu dicekik, tak boleh bergerak. Masya Allah, pada masa tu dia dicekik dan kami bergegas ke tempat beliau. Kami dapati tidak apa-apa, tapi seperti dicekik. Dengan izin Allah, kita pun membaca ayat-ayat ruqyah. Alhamdulillah terlepas. Dan kita pun tahu maknanya di kawasan tersebut memang ada jin yang memang tidak mau kita ganggu tempatnya. Jadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kita pun masuk ke dalam tu. Apabila kita masuk ke dalam rumah tersebut, Allahu Akbar, Masya Allah. Sini saya nak ingatkan kepada saudara-saudara, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari semua, adik kakak, jika anda ingin membuat satu rumah, elakkan daripada menggunakan kayu malam, kerana kayu malam ni suka ditumpangi oleh jin. Dan rumah yang kami cuba untuk pagar itu adalah rumah yang diperbuat daripada kayu malam, dan kayu tersebut memang suka ditumpangi jin. Bermacam-macam perkara berlaku pada malam tu. Dengan ada kawan yang terlempar, ada kawan yang ditepuk dari belakang. Macam saya sendiri, saya punya baju ditarik dalam rumah tu. Jadi Ustaz Faizal beritahu kita kena guna sedikit kekerasan. Pada masa tu kami 6 orang, 4 di dalam, 2 di luar. Dan yang tuan rumah tu kami suruh stay dalam kereta.
Jadi bila kami masuk dalam rumah tu, rumah tu dalam 2 tingkat, besar, memang besar. Kami kena berjalan di dalam rumah tu untuk cek satu persatu di manakah maksudnya jin tu berada. Kami kena buka semua tingkap, kami kena buka semua pintu, langsir-langsir, untuk bila masa kita buat azan tidak ada jin yang tertinggal, termasuklah tandas kita akan buka. Saya dengan Ustaz Fazal bagian atas, dan di tengah tu ada 2 orang sahabat, yang 2 lagi di luar. Masing-masing sudah tahu apa perlu dibuat. Semasa kami buka semua tingkap, pintu apa semua, ada beberapa pintu yang tertutup kembali. Apabila kita buka, dia tutup balik. Ada tingkap kita buka, dia tertutup balik. Jadi Ustaz Faizal berkeputusan biarkan saja, insyaallah kita akan atasi. Di sini jika tuan-tuan ingin tahu dalam rumah tuan-tuan atau saudara sekalian ada jin, silakan duduk di tengah-tengah rumah, tutup mata, bacakan ayatul kursi, genggam tangan, tada tangan, lepas tu genggam, doa dengan Allah, ya Allah bagikanlah saya petunjuk. Jika ada jin dalam rumah ini, bagi saya petunjuk. InsyaAllah Allah akan bagi petunjuk. Jika dalam rumah tu ada masalah gangguan ataupun ada orang tanam, apa-apa saja orang tanam, tidak kiralah dia maksudnya yang ditanam dilempar secara gaib, dihantar secara gaib, ataupun yang memang sudah ada di amal, Allah akan tunjukkan. Tapi kena sabar, hati kena kental, sebab selalunya bila kita tutup mata, kita baca ayatul kursi, ada jin dalam tu, dia akan datang secara rambang ya, dia akan datang ke depan muka kita. Jadi insyaallah itu untuk tengok semua ada jin dalam rumah tu ada atau tidak, sekeliling rumah tu ada ke tidak. Jadi balik kepada pengalaman rawatan, kami pun buat azan 4 penjuru. Semasa azan 4 penjuru, 2 sahabat saya ni dibagi penampar, ditampar, kalau bahasa orang Sabah dibagi pelempang lah. Terasa, tapi Ustaz Faizal beritahu insyaallah sabar, kita pun kena tenang. Okey, lepas kami azan semua 4 penjuru, alhamdulillah, maka terdengarlah kami suara-suara yang seperti orang kalang kabut keluar daripada rumah. Ada yang langgar pintu, ada yang langgar tingkap, ada yang seperti orang berlari. Jadi dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kami pun mengambil garam untuk taburkan sekeliling rumah. Dan pada malam tu alhamdulillah Allah permudahkan, tiada sudah yang apa-apa berlaku, mistik apa tiada. Kami pun diajak bermalam di satu hotel. Dan apabila kami bermalam, pagi kami berangkat, tiba-tiba tuan rumah tu telefon, masih ada sesuatu pelik, ada benda pelik yang berlaku di rumah tu. Bila kami tanya apa yang pelik, dia cakap banyak darah di dalam rumah tu. Jadi apabila kami sampai di kawasan rumah tersebut, kami perhatikan memang banyak darah di kawasan lantai paling bawah. Kawasan lantai paling bawah tu banyak darah, seperti disapu. Jadi bila kita cek kembali, Masya Allah, rupanya ada satu tandas kecil yang berada di dalam khas untuk bilik bekerja. Dalam tu tidak dibuka pintu tandasnya, maka terkurunglah jin di dalam tu. Jadi dengan izin Allah dibukakan balik dan dibuatkan balik rawatan azan 4 penjuru dan buatkan amalan. Alhamdulillah, lepas tu kami meminta kebenaran untuk balik. Apabila sudah sampai di Tawau, alhamdulillah bila kami telefon balik, orang bagi tahu, maksudnya tuan rumah bagi tahu tiada apa-apa yang berlaku sudah. Alhamdulillah, dan orang akan usahakan dalam minggu ini orang akan masuk ke dalam rumah tu. Dan apabila orang sudah masuk ke dalam rumah tu, tidak ada apa-apa yang berlaku pelik, semuanya terkawal, maksud dia dalam keadaan aman. Jadi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, jika kita mempunyai masalah ataupun Allah bagi masalah dengan kita, pasti ada solusinya, pasti ada cara untuk mengatasi. Jadi jangan pernah kita merungut, jangan pernah kita mengatah.
yang Allah tuh kejam, yang Allah tuh tidak baik, Allah tuh kenapa pilih dia, kenapa tidak pilih saya. Sentiasa merungut dengan Allah, tapi kita kena sentiasa bersangka baik dengan Allah. Biar kita sangka baik dengan Allah, biarpun berlaku satu buruk dengan kita kena sangka baik dengan Allah. Kenapa? Allah Maha mengetahui, Allah Maha mendengar, Allah Maha mengampun, Allah Maha segala-galanya. Ingat, di sebalik kegelapan terselipnya cahaya, di sebalik cahaya terselipnya kegelapan.